Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik ala fima razaqtana wa qina azaban. Bismillahirrahmanirrahim. Amin ya rabbal alamin. Insyaallah silakan, dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, silakan buka, silakan makan. Silakan, silakan. Alhamdulillah, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, pada malam ni jemaah-jemaah Melayu to Travel kita ada majlis, kita buat majlis tahlil arwah dan juga makan malam istimewa di Ladang Kurma Madinah. Alhamdulillah. Terima kasih Ustaz. Terima kasih Ustaz. Terbaik. Alhamdulillah. Terbaik dari Ladang. InsyaAllah. Terima kasih. InsyaAllah. Silakan, silakan. Terima kasih Ustaz. InsyaAllah. Silakan, insyaAllah. Okey. Okey, Ji. Sedap. Alhamdulillah. Terbaik. Alhamdulillah. Ketuk, ketuk. Ya, sama-sama. Silakan, silakan. InsyaAllah. Ya, silakan. Siapa? Tak apalah, makan-makan. Okey tak? Masa dia okey? Alhamdulillah. Allahu Akbar. Okay, alhamdulillah. Okey. Itulah suasana di Ladang Kurma Madinah untuk program makan malam dan juga tahlil arwah untuk jemaah kita travel group 1 Mac 2023. Insya-Allah. Okey. Okey, kat sana okey. Alhamdulillah. Okey, okey. Silakan.